Perintah Tahanan Reman bagi suspek pertama kes penipuan pekerjaan membabitkan 47 rakyat Malaysia di Kemboja disambung 3 hari lagi. Perintah Reman sehingga 2 Mac itu dibenarkan Magistrate Faili Jeffrey lanjungan di Mahkamah Magistrate Kuching Sarawak pagi tadi. Permohonan bagi Perintah Reman dikemukakan Pegawai Penyiasat Assistant Superintendent Pricha Azin. Suspek sebelum ini ditahan Reman 4 hari yang berakhir hari ini selepas dia ditangkap pada Sabtu lalu. Selain suspek terbabit, 2 lagi suspek masing-masing seorang lelaki dan wanita berusia 35 tahun masih ditahan Reman sehingga esok. Kes itu disiasat mengikut Seksyen 420 Kanun Kesesaan atas kesalahan melakukan penipuan. Sebelum ini, 47 rakyat Malaysia dipercayai menjadi mangsa pemerdagangan manusia sebelum ditahan selama 65 hari di penjara wilayah Benteng Mianche, Kemboja. Mereka kemudian dibebaskan dan tiba di tanah air pada 17 Februari lalu. Sehingga kini, 23 orang iaitu 8 lelaki dan 5 wanita telah tampil membuat laporan polis berhubung kes berkenaan.